Okay, once kita dah ada action yang kita boleh gunakan setiap masa, setiap kali kita gunakan action tu, kita kena check kat mana bahagian yang kita kena adjust secara manually. Sebagai contoh, kalau saya klik gambar ni, saya akan dapati yang bahagian tudung ni, nampak tak? Kena masking. Jadi masking dia adalah dekat area sini. Jadi apa kita nak buat ialah kita zoom dulu. Okay. And then kita guna brush warna putih. And then paint dekat bahagian yang masking tu tak kena. So ini kita kena mahir lah gunakan masking. And then kita browse, tengok bahagian mana yang perlukan perhatian kita. Dan kalau dah tak ada, okey lah. Okay. Jadi kalau kita tengok kat sini, bahagian ni memerlukan sikit dodge and burn lah. Jadi apa saya buat, saya akan buat satu new layer. And then saya akan edit fill dengan 50% grey dengan mode overlay. Tekan OK. And then tukarkan dia mode soft light. Kita buat ialah kita ambil bahagian dodge, besarkan brush dan paint je dekat bahagian yang perlukan perhatian kita ni. Kita tak payah risau dia akan kacau badan sebab dodge and burn ni di bawah badan orang tu. Jadi bila dia di bawah layer, dia tak akan kacau lah tangan tu. So kita boleh burn atau dodge background sesuka hati. Okay. Jadi kalau kita tengok gambar ni dah complete. Nak print boleh, ataupun kalau kita nak just nak gunakan kita nak adjust lagi pun boleh, terpulang kat kita. Kalau kita dah siap, kita dah tak nak edit lagi, kita klik layer, kita flatten layer dan kita save gambar tu atas file yang original. Tapi make sure sebelum anda buat apa-apa kat gambar asal, anda ada satu lagi backup. Sebab tu dalam workflow saya, lepas saya shoot, first kali ialah saya akan backup gambar-gambar ni dekat cloud. Oleh kerana cloud saya menggunakan Google Cloud, jadi mudahlah, just tarik copy paste dalam dia ada drive dan dia terus backup automatically. Okay, so ni dah siap. Katakanlah kita ada gambar baru. Okay, saya just buka gambar baru dan kat sini saya akan run action tu. Kalau tak silap saya, tadi saya buat Shift F5. Okay. So saya tekan Shift F5, Automatik, dia dah create semua curve dan juga duplicate tu. Kalau kita tengok agak okey juga dia punya background selection tu. Okay. Kalau kita klik kat sini, okay, nampak muka dah adjustment dah quite okay. So kalau kita nak adjust balik pun boleh, tak ada masalah, terpulang kat kita. Berapa banyak adjustment yang kita perlukan. Ini untuk background. Kalau background kita nak lowerkan pun boleh. Okay. So dah siap lah. Gambar ni tak memerlukan sebarang manual adjustment. Jadi gambar ni dah siap. So tu cara menggunakan action kita. Tapi mungkin saya boleh gunakan satu lagi contoh untuk bagi faham lagi. Okay. Ini satu lagi gambar. Gambar raya. Jadi saya akan gunakan action yang sama. Tekan Shift F5. Shift F5. So action tu akan create automatically. Dan gambar saya, I think, oleh kerana saya punya adjustment dekat curve tu agak general. Bila kita buat adjustment macam ni, dia tinggikan bahagian kertas midtone tu ataupun bahagian light, dia naikkan sedikit dan shadow kita ubah sedikit je, kita up sedikit, jadi dia sesuai untuk banyak jenis gambar, banyak jenis
masalah fotografi lah dalam studio. Tapi of course kalau kita jenis yang berhati-hati, satu gambar, kita review, kita adjust, kita tak akan dapat masalah macam ni.